Kenapa mendukat waktu? Oh, mana pen? Mana pen? Diok ni mana? Diok ni. Jangan meme. Gila ya. Dah yang pada penyotot lah. Tak kerja mendukat boleh. Antum nunau peng. Apa je kan? Tunggu dia. Tunggu aku mau jauh cepat. Iya bah. Ay, ye. Merpat makbul. Dah nunggu ni. Tadi apa? Sawai. Ambar.